Hai, selamat datang ke Mike Cafe. Nama? Muka dua. Muka dua kan? Eh. Minum ke bungkus? Bungkus. Hakim? Ya? Yeah. Puan. Demi cintaku padamu, ku bacukan kopi untukmu. Biarpun penat dan lelah, sanggup ku reda. Kopi panas di awan biru, cubalah rasa satu. Biji-biji kopi Arabica, hanya kualiti saja. Hidup jadi barista, hidang kopi sempurna. Moga kau bahagia. Padamu. Okey, sudah siap. Kafe, datang lagi. Okey. Bye. Bye. Kita sebaik. Yeah.